Okay, Assalamualaikum guys. Welcome back to Mainan Adam Channel. Untuk episod kali ni kan, saya nak kongsikan pengalaman saya memasang stiker bagi kit Avante Mark III White Special daripada keluaran Daxing ini. Jadi kepada siapa yang dah terlepas episod unboxing penuh kit ni, jangan risau, anda boleh cari link video tersebut pada ruangan description di bawah. Okay, alright. So kita nak masuk pada proses pemasangan stiker. Yang pertama sekali saya nak highlightkan beberapa perkara lah. Especially ada stiker-stiker piece yang kecil-kecil ni kan, saya dapati potongan dia agak kurang tepat. Ada beberapa bahagian yang saya terpaksa trim sendiri dengan menggunakan gunting supaya nampak lebih kemas. Selain daripada itu juga, pada bahagian spoiler tu, kalau anda tengok nanti pada pertengahan video kan, saya rasa adalah sedikit inkonsistensi. Okay, nanti anda tengok dekat bahagian belakang, cutting dia memang cun dan sangat-sangat tepat. Tapi pada bahagian bucur belah bawah tu pula ada sedikit lebihan stiker yang membuatkan ia nampak sedikit lari daripada bentuk asal. Namun begitu, untuk main stiker dia yang bentuk V yang besar tengah-tengah kit Avante ni kan, bahagian depan badan kereta tu, saya sangat-sangat terkejut jugalah sebab kualiti dia memang sangat-sangat baik. Potongan tepat dan pemasangan pun jadi sangat kemas. Seterusnya untuk bahagian side wing di sebelah kiri dan sebelah kanan kan, dia ada nampak macam corak-corak bunga tu kan. Dari segi potongan pula memang cantik dan kemas. Cumanya ada pula masalah dari segi printing. Saya perasan ada sedikit misalignment yang menyebabkan bila kita sambung dua-dua stiker tu kan, corak dia jadi tak bersambung dengan sempurna. Setengah orang mungkin rasa benda ni perkara kecil lah, sebab saya pun kalau tengok dari jauh memang tak nampak pun. Cumanya kalau siapa yang tengok dengan jarak lebih dekat, memang boleh nampak sangat-sangat lah dia punya corak tu tidak bersambung dengan sempurna. Walaupun ada beberapa kekurangan, secara keseluruhannya saya tetap sangat berpuas hati dengan kit Avante Mark III White Special daripada keluaran Daxing ini. Kalau nak bandingkanlah dengan harga kit original Tamiya, yang mana kit ni hanya lebih kurang sekitar 10% je daripada harga tersebut, saya rasa value dia dah memang sangat-sangat berbaloi. Jadi tak adil jugalah kan kalau saya nak komplain lebih banyak macam tu. Jadi untuk keseluruhan proses pemasangan stiker ni, sebenarnya saya ambil lebih kurang dalam 40 minit untuk siapkan kesemuanya sampai boleh jadi macam anda boleh tengok pada hasil di akhir video ni. Okey, jadi saya rasa insya-Allah nanti untuk episod akan datang pula kita akan buat pemasangan chassis dan saya akan buat montaj keseluruhan macamnya rupa dia bila dah siap pasang nanti. Okey guys, so saya rasa setakat dulu bebelan saya. Kalau anda suka untuk konten-konten yang macam ni kan, ada review, unboxing, build kit Tamiya ke, model-model lain ke, mainan-mainan lain ke, silalah tekan butang like. Dan kalau nak tengok lagi banyak video-video yang menarik pada masa akan datang, insya-Allah jangan lupa untuk tekan butang subscribe. Terima kasih kerana menonton. Dan seperti biasa, ukilah senyuman melalui mainan. Assalamualaikum.